Seramai 238,000 orang pelajar atau 150 buah keluarga di negeri ini menerima manfaat bantuan persekolahan melalui program Faham Pride Student yang dilancarkan. Ia merupakan produk kebanggaan Pahang yang ketiga selepas Faham Pride Kid dan Faham Pride Kasih. Program Faham Pride Student terbahagi kepada dua kategori bantuan, iaitu pertama, pelajar kategori B40 dan M40 akan mendapat diskaun sebanyak 20% untuk membeli barangan persekolahan di MBS Book and Stationeries. Beliau turut berkata, di bawah inisiatif Faham Pride Student ini juga, kerajaan negeri akan memberi RM100 kepada kira-kira 50,000 orang pelajar kategori miskin dan miskin tegar untuk pembelian set alat keperluan persekolahan, di mana ia akan diberikan sebelum sesi persekolahan tahun 2022 bermula, iaitu pada 20 Mac 2022. Selain itu juga, terdapat pelbagai lagi bantuan yang disalurkan kerajaan negeri menerusi pelbagai agensi. Antaranya usaha meningkatkan kadar literasi luar bandar dan orang asli melalui program Baca Cepat Kawanku, bantuan khas kepada sekolah dan PIBG, skim bantuan peranti digital dan pelbagai lagi.